Mak Abah dah setuju kita bernikah. Cak Pipi macam nak nangis. Nangislah. Ini adalah perkara yang paling indah yang pernah berlaku dalam hidup Pipi tau. Sebelum-sebelum ni tak indah ke? Darwish. Nak putus ke pertunangan kita? Bib. Yes, Bib. Aku rasa aku nak pergi UK. Nak jana. Bye. Bye. How are you? Excuse me? Eh, no, kiss. Cannot. I'm not easy to kiss. Come on, move it. Surprise! Terkejut, kan? You buat apa kat sini? I buat apa kat sini? Kenapa datang nak cakap? Tapi I... Aira, please. Nanti aku call you. Baby? Ya? Everything okay? Baby? You bukan wanita yang terbaik untuk I. Marissa is perfect for me. I'm in love with her. Lah, cik ni orang Malaysia kau cik? Panggil Aira je. Memang saya pula jaga. JKA, dia jaga kacak. Saya ingat lagi 2-3 hari saya nak balik Malaysia lah. Ha, awak jangan balik dulu. Saya akan tolong awak cari Darwish dan cari jawapan kenapa dia tak nak kahwin dengan awak. Saya rasa macam tak baiklah kita duduk main tuduh-tuduh orang macam tu. Kita pun bergelak ketawa juga. Tapi Aira tak cintakan saya kan? Wait a sec. Cannot, bro. No set. I'm here for work. I say, wait a second. Oh, yalah, second.